Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan melantik semula Azam Baki sebagai Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Ketua Setiausaha Negara Mohd Zuki Ali dalam kenyataan berkata lanjutan perkhidmatan selama setahun itu berkuat kuasa Ahad ini. Ini adalah pelanjutan kontrak kali kedua dibuat terhadap Azam selepas beliau mencapai usia wajib besara tahun lalu. Sebelum ini, tempoh perkhidmatan Azam yang sepatutnya tamat 12 Mei pada tahun lalu dilanjutkan selama setahun. Azam dilantik mengetuai SPRM pada 9 Mac 2020 susulan peletakan jawatan Latifah Koya selepas kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan di bawah pimpinan Dr. Mahathir Mohamad. Pada 2021, Azam menjadi perhatian media susulan dakwaan berkait pemilikan saham. Beliau menyangkal sebarang dakwaan salah laku dan disoal oleh tiga jawatan kuasa SPRM. Menteri Undang-Undang ketika itu, Wan Junaidi Tuanku Jaafar kemudian mengumumkan isu tersebut selesai selepas Suruhanjaya Security mendapati tidak ada kes terhadap Azam. Syazana Amir, Berita FMT.